guys, we gonna go to the top. We gonna go to the next level. Pastikan korang subscribe kat bawah tu. Butang subscribe yang warna merah kat bawah tu, pastikan korang tekan. Pastikan korang subscribe. Subscribe sekarang. Terima kasih kerana dah subscribe. Korang memang awesome. Roll it. Yo, what's up boys? Selamat datang ke channel AZLAN, channel tersuara tanah Melayu. Terima kasih sebab korang semua dah klik video ni. Korang memang kiri si. Assalamualaikum guys, welcome back to another vlog with ANIFbahrin. So pada hari ni kita ada video yang kita nak react sama-sama. Dan pada hari ni aku dapat MV yang baru saja dirilis di YouTube di channel Hujan dengan lagu yang bertajuk Pelangi dan Kau. Dalam Pelangi dan Kau untuk versi kali ini dilengkapkan oleh Bulan Hujan, kita ada AZLAN Typewriter dan Loca B. So untuk pengetahuan korang, aku pun baru juga dapat info-info yang aku nak cakap lepas ni. Contohnya macam lagu Pelangi dan Kau ni sebenarnya kita ada version 2013, di mana pada tahun 2013 tu lagu Pelangi dan Kau ni dibawakan oleh Noh dan Miss Nina. Kalau kita dapat dengar versi 2013 tu, Miss Nina dia rap in English lah. Untuk the new version, aku tak tahu nak panggil the new version ataupun dia bagi vibe baru untuk 2020 punya ni. Kalau kita nak tahu semua tu, kita kena tengok lah kejap lagi video dia macam mana. So aku nak cerita sikit lah pasal lagu Pelangi dan Kau ni. Lagu ni diproduce, di-arrange dan di-perform oleh kumpulan Hujan. Komposer untuk lagu ni ialah Noh Hujan, dan penulis untuk lagu Pelangi dan Kau versi 2020 ni oleh Noh dan Loca B. So guys, tanpa kita buang banyak lagi masa, aku pun dah tak sabar nak tengok. Ada dengar cerita yang netizen dekat luar sana kata Pelangi dan Kau ni akan membawa vibe balik semula, terasa vibe filem Kami. So aku tak tahu macam mana diorang boleh rasa feel tu. So kita nak tahu, let's check out Pelangi dan Kau, Noh Hujan, AZLAN Typewriter and Loca B. Bismillah. Haha, Hikari Riders, Pelangi dan Kau. Yeah. Riot mana Riot? Ada Naim Daniel. Semuanya sama, biarpun tinggi, akan ku daki, biar ke langit, ku harus cuba. Hey, kita punya semua untuk kita terus bersama. Hey, genggam tangan kita, kau dan aku kan lalui semua. Lalui semua. Wah, AZLAN. Muncul pelangi dan kau, semuanya sama. Wow, biarpun tinggi, akan ku daki, Suara AZLAN tak berubah. biar ke langit, Dia maintain je. cuba. Kita punya semua untuk kita Ya, Eji Koko. terus bersama. Hey, genggam tangan kita, kau dan aku kan lalui semua.
Dengan gad-gad join riot. Wah, Loka B. Semua yang kau mahu biarangan baris worth it. Semangat berkelip merah macam yang pura taman. Jadi jangan berserah, sejarah sedang dirakamkan. Mungkin jauh dalam kilometer atau bekalan, tidak seberapa jauh kena cabaran. Datang tidak diduga, tak mengapa ambil masa. Kena ia mengambil masa, but you can put it in the record. Yang aku sudah kata, kita akan berjaya. Let's go! Kita punya semua untuk kita terus bersama. Hey, genggam tangan kita, kau dan aku kanlah. Vibe dia strong lah guys untuk versi kali ni. Oi. Gad dia memang win. Memang menang. Power. Rangers. Okay guys, so alhamdulillah aku baru lepas tengok lagu Pelangi dan Kau versi 2020, Hujan, AZLAN TYPEWRITER Loca B, dan kita ada cameo dekat dalam MV yang baru kita tengok tadi, Naim Daniel, dan ada beberapa lagi yang aku lupa nama dorang. So untuk versi kali ni adalah juga kelainan-kelainan yang aku nampak daripada versi yang first punya 2013. Paling aku nampak ketara part rap dia lah, di mana kalau kita tengok 2013 punya rap dia dalam English tau guys. Tapi untuk versi 2020 ni Loca B bawakan dalam bahasa kebangsaan. Aku rasa itu pembaharuan kemelayuan yang asli tu kat dalam Pelangi dan Kau versi 2020 ni, which is sangat-sangat bagus. Lagi aku dapat tengok vibe untuk kali ni punya version, dia tambahkan lagi strong dia, lagi energy dia dalam lagu ni. Benda tu lah yang aku rasa kalau kita pasang dekat speaker konsert, lagu ni memang perform lah aku cakap. Aku harap lagu ni akan menjadi lagu permulaan yang baik untuk tahun 2020 ni. Sebab aku yakin dan percaya untuk 2020 ni banyak kumpulan ataupun band-band berada di mainstream ataupun masih underground, diorang mencuba memberikan terbaik untuk peminat-peminat diorang dekat luar sana. So kita tunggulah sama-sama guys apa yang diorang nak bawakan, dan kita perlulah support local band yang ada dekat Malaysia ni. Kalau bukan kita support, siapa lagi yang nak support? So aku wish good luck to all the team yang dah berjayakan lagu Pelangi dan Kau. Memang terbaik. Okay guys, so aku rasa sampai sini saja. Aku nak ingatkan lagi sekali kepada yang baru saja singgah di channel ANIFBAHRIN, apabila salahnya korang klik dulu butang subscribe kat bawah tu. Jangan juga lupa untuk hit like, komen dan share. Dan kalau korang nak ikut perkembangan channel aku, kalau korang nak terus update, korang boleh follow Instagram aku. Kita bertemu lagi di next video. Aku ucapkan Assalamualaikum. Ciao guys. Pelangi dan Kau. The regiment, naik darah semua kasih ku peringatan. Banyak sungai banyak berbual ni aku tak nak dengar. Mula-mula semua action selalu nak cakap besar. Now you tryna do a pull up while I raise a fucking bar. Cut the cake shit berkawan solo.